Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS Edisi Malam 17 September 2020 bersama saya Leya Ameera Annuar Rigos. Kerajaan Sarawak hari ini menerima hadiah Hari Malaysia ke-57 paling bermakna setelah Syarikat Petroleum Nasional Berhad Petronas dan anak syarikatnya hari ini membuat pembayaran penuh cukai jualan negeri SST bagi produk petroleum tahun 2019 kepada Kerajaan Sarawak seperti yang dinilai oleh Comptroller Cukai Jualan Negeri mengikut peruntukan Ordinan Cukai Jualan Negeri 1998. Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Haji Openg dalam sidang media berkata jumlah SST yang dibayar Petronas dan anak syarikatnya berjumlah RM2,956,471,407.36. Menurutnya, cukai jualan negeri untuk tahun 2020 akan dibayar apabila penilaian dibuat berdasarkan jumlah produk petroleum iaitu minyak mentah, kondensat, urea dan gas petroleum cecair yang dijual dan nilai penjualan produk tersebut. The payment of SST by Petronas and its subsidiaries is the result of a settlement reached between Petronas, the federal government and the state government, whereby Petronas, upon reaching an agreement to withdraw its judicial review appeal to the Court of Appeal, thereby and thus recognizing the state constitutional power to impose the tax, the discontinuance of civil case by the state against Petronas was then withdrawn. Following the settlement of the legal proceedings, Petronas and its subsidiaries have registered as taxable person and submitted their returns to the Comptroller of State Sales Tax. Jelas Ketua Menteri, Comptroller telah membuat penilaian cukai yang perlu dibayar dan Petronas serta anak syarikatnya telah diberi notis berkaitan di bawah ordinan pada 10 September 2020. Pembayaran sesuai dengan notis tersebut dibuat hari ini dalam upacara sederhana di Wisma Bapa Malaysia. The state also like to take this opportunity to thank the other companies, that is Shell, Mofi Oil, Pertamina and Sapura OMV, who have earlier complied and settled the taxes due to the state. The state government would now focus on discussion with the federal government to reach a commercial settlement on other matters relating to oil and gas found and produced in Sarawak. Terdahulu, Menteri Kewangan Malaysia, Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz bersama pengerusi Petronas Tan Sri Ahmad Nizam Saleh dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Petronas Tengku Muhammad Taufik Tengku Aziz telah mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri. Berita seterusnya dalam perkembangan lain. Sarawak terus mengorak langkah dalam mengejar pembangunan seperti yang ada di Semenanjung dalam usaha menjadi negeri maju menjelang tahun 2030. Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, Sarawak memiliki banyak sumber semula jadi dan tanah yang sesuai untuk pertanian namun masih menghadapi cabaran dan kekurangan dari segi infrastruktur asas jika dibandingkan dengan Semenanjung Malaysia. Sarawak has a huge landmass, rich in natural resources such as oil and gas, minerals, forests and vast tract of land suitable for agriculture. However, we have a small population of 2.8 million scattered around the state with rather poor road, AC as well as internet connectivity as compared to Peninsular Malaysia. These basic infrastructures are prerequisites if we were to become a developed state by the year 2030. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam program Industry Engagement Session bersama Menteri Kewangan Malaysia, Senator Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz di Kuching pada Khamis.
Datuk Amar Awang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli 2, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Menteri Pembangunan Usahawan Sarawak memberitahu, walaupun menghadapi cabaran tetapi ekonomi Sarawak dapat berkembang pada kadar 4 hingga 5% setiap tahun sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Walau bagaimanapun, pertumbuhan ekonomi Sarawak pada tahun ini dijangka akan dipengaruhi oleh kesan wabak COVID-19 dengan ketara, di mana pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK Sarawak mesti melonjak menjadi 8% setiap tahun. Dalam majlis yang sama, menurut Menteri Kewangan Malaysia, Senator Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz, Sarawak merupakan penyumbang utama kepada KDNK negara pada tahun 2019. Sarawak is endowed with abundant natural resources. It's one of the main contributors to the nation's GDP. In 2019, the state recorded the third highest contribution of 9.6% to the nation's GDP. The state's major commodities, which includes LNG, crude petroleum and palm oil, account for 64% of the total exports and around 6.4% of Malaysia's total exports in 2019. So Sarawak has really established itself as one of the main players of especially the area of oil and gas, industrial and also plantation sectors, as reflected by the strong presence of investors, many of whom I know in this room. Beliau menambah Kerajaan Persekutuan kini memberi fokus kepada pemulihan sektor-sektor di Malaysia, terutamanya sektor ekonomi yang terkesan akibat pandemik COVID-19. We know the risk posed by the pandemic and we realise that this risk can cause long-term structural damage to society and economy. So the Malaysian government has crafted and implemented its 6R strategy representing 6 stages: resolve, resilience, restart, recovery, revitalise and reform. We are now moving to stage 5, which is revitalise. We are now actually stage 4, recovery. Revitalise is basically the measures that we want to announce in the budget 2021, which we hope to announce on 6th of November this year. Beralih ke laporan harian COVID-19 berdasarkan kenyataan media Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak. Hari ini, satu kes positif COVID-19 telah dikesan di daerah Kuching, menjadikan jumlah keseluruhan meningkat sebanyak 701 kes. Dimaklumkan, kes merupakan seorang jurutera wanita warga negara tempatan yang masuk ke Kuching atas urusan rasmi selama 2 hari. Kes disaring secara rawak dan didapati positif ujian RT-PCR pada 16 September 2020. Kes telah dikesan semasa penerbangan balik ke Kuala Lumpur dan dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh, Selangor untuk rawatan selanjutnya. Kenyataan media turut menyatakan kes didapati telah dijangkiti semasa berada di tempat asal sebelum masuk ke Sarawak namun tidak menunjukkan sebarang tanda dan gejala. Selanjutnya, hubungan baik antara kaum dan agama membolehkan masyarakat di Sarawak hidup dalam keharmonian dan perpaduan yang kukuh. Menteri di Jabatan Ketua Menteri, Integriti dan Ombudsman Datuk Talib Zulkifli berkata, ini dapat dilihat sewaktu beliau berkempen dalam pilihan raya dahulu di mana tuan rumah di sebuah rumah panjang telah memberi kebenaran untuk solat asar dengan menyediakan tempat dan menunjukkan arah kiblat. Demikian juga kami berkempen di rumah Negeri Maju. Dan selepas kempen kami nampak. Lepas tu masuk waktu asal, saya tanya dengan beliau, boleh tak kami sembahyang asar? Boleh, dia kata, dia tunjuk bilik. Ini bilik yang kosong, tapi bersih, dia hampanya tingkap. Dia buka tingkap, sini kiblat. Sampai begitu persepahaman. Ini Sarawak. Berikut menurut beliau semasa berucap dalam majlis penyerahan cek uniform sumbangan Kerajaan Sarawak kepada Persatuan Gereja-Gereja Sarawak Cawangan Bintulu di Hotel Everly Park City pada Selasa. Pada majlis itu, Datuk Talib telah menyerahkan sumbangan cek berjumlah RM500,000 di bawah inisiatif uniform yang diterima Bendahari Persatuan Gereja-Gereja Sarawak Cawangan Bintulu, Pastor Joseph Raja.
Berikut pula, sempena sambutan Hari Malaysia 2020, Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Zon Gedong telah mengadakan pelbagai acara menarik bagi meraihkannya di Kampung Gedong Simunjan pada Rabu. Antara aktiviti yang diadakan selama 2 hari itu antaranya sesi ceramah agama, senam tari dan senam aerobik, program kayuhan santai sejauh 14 km melibatkan 100 orang peserta berbasikal, aktiviti memanggang dan jamuan oleh setiap 12 ranting PBB Gedong, cabutan bertuah yang menawarkan 100 hadiah dan 12 basikal. Menteri Muda Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perdagangan dan Pembangunan Usahawan, Datuk Muhammad Naruddin Haji Majais juga turut serta dalam program berkenaan yang mendapat sambutan cukup memberangsangkan. Dalam perkembangan lain, bertempat di Pusat Pemulihan dalam Komuniti PPDK Gedong, Datuk Muhammad Naruddin yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Gedong telah menyampaikan sumbangan kepada 8 orang pelatih pusat tersebut bersempena program outreach semarakkan semangat kesukarelawan. Menerusi program itu, beliau amat menggalakkan golongan muda untuk menyertai pasukan sukarelawan setempat bagi membangunkan modal insan dan semangat prihatin di kawasan Gedong. Sejurus selepas itu, beliau turut melawat di 3 buah kampung di kawasannya iaitu Kampung Lalang Hilir, Kampung Lalang Manyak dan Kampung Tengah Lama bersempena program ziarah adun. Program tersebut merupakan aktiviti mingguan beliau sekiranya tidak mempunyai acara rasmi bagi melihat sendiri keadaan penduduk di samping berpeluang mengambil maklum perkembangan pembangunan setempat. Dalam lawatan itu, beliau dan rombongan telah menziarahi 7 individu yang uzur dan sakit di kawasan berkenaan. Sekian edisi malam bersama saya Leya Ameera dan kru penerbitan. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari di Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin UKAS serta UKAS Channel di YouTube. Salam UKAS.